aku asyik je panas tak boleh lah. Kau tadi motor jam ke? Jam panas ke? Hah? Jam panas? Aduh. Tapi dia bau kena. Mana kau lah roti? Aku asyik jam panas tak boleh lah. Setting lain ni. Okay, minyak tak ada. Pelan-pelan lah boleh. Oh, ni kan jago ni. So, lego ambil kau 15 kot. Dah 3,000 kau ya? Oi. Oh, mari tu kita orang bantu dia. Oh, mari tu kau mari tu. Ah, tu. Kau kena tilah CBR tu.